Dengan ngan skuk bagwa mana dia. Sag bag na kadung do kadung go ni nan bau si skuk bag mana dia. Na blok ba taria. Ajong. Jong. Mai. Bau ni bo. Dia nan ni bo ko. Rizal ko. Petering mana. Skuk barenga mana. Iya nam jani. Nak orang sakit bawa mandu bawa bonya kat tu. Orang ni pendek bide. Orang sengaja kon sakit bawa bide. Kuku bawa cukup nam cukup bawa. Ada nombor tak lima napa? Ia nombor tak cukup bawa nam cukup bawa ada. Pada orang ni sakit ni barang hang waria. Agar ni suku bawa. Ada nam cukup nam jana. Nampu je. Nombor satu dal bata mas suku dal bata. Ya ya suku dah jadi ya suku yang nama ta. Oh eh, tangka deh. Nombor talbat kupa bang bata. Nak kupa exam ni ring deh. Badita nombor chunna dua sah talbat kupung mana. Ayo, angan aku jok suku mana? Menteri sah kubaku mana? Nama bicar kau siapa ni? Kau siapa tu? Yang apa? Ya, kami jalan ya.